And then dia datang panjang standard, standard panjang ah, kan 12 meter. Kan 12 meter. So you akan bentukkan dia mengikut keperluan you punya beam, you punya column, you punya pad footing dan sebagainya. And you akan buat proses bar bar bending kan, pembengkokkan besi mengikut design yang telah didesain oleh design yang telah didesain oleh jurutera lah. Okay. So fabric steel and fabric steel macam ni. And dia bentuk dia bulat juga macam ni. And tapi di fabricate macam ni. So benda ni dah dia dah macam welding. And dah welding. So you bawa kat site terus dia sampai macam ni. Ni sesuai untuk concrete slab. And concrete slab. Okay. So another steel work apa nama bolt and nut, dan bolt and nut ni selalunya dalam unit numbers lah. Okay, this is kerja-kerja yang melibatkan kerja-kerja konkrit. Maksudnya you need to supply and supply maksudnya beli dekat site lah kan, beli dekat kilang buat konkrit dan bukan kilang simen. Kilang simen dia buat ordinary Portland simen. So konkrit ni is campuran daripada the mixture of apa nama aggregate and fine aggregate fine aggregate apa nama aggregate aggregate yang bersaiz fine dengan bersaiz yang biasa berserta dengan OPC and berserta dengan water and so selalunya kita dalam design concrete and design concrete dia panggil water cement ratio and water cement ratio berapa water cement ratio untuk grade katakan grade 20 concrete grade 30 berapa water cement ratio. So bila you masuk lab concrete esok ni you akan belajarlah how to buat apa nama design mix ni. So you akan buat campuran design apa nama concrete and then try test sampai tak kata kalau grade 20 dia mesti achieve 20 MPa for compressive strength, kalau grade 30 is 30 MPa compressive strength after dia achieve dia punya ni 28 hari kan. So one day one third kan, then 14 days you kena monitor lah dia punya compressive strength. Sorry, ni compressive strength sini this is one day 14 day, 28 days. So compressive strength dia katakan you buat grade 30 30 MPa lah, and 30 MPa. Okay, so this is kerja-kerja untuk kerja-kerja konkrit. Supply, placing and placing tu maksudnya nak mengikut bentuk formwork tersebut lah. And so vibrating, shattering and curing. Okay, so three main criteria to be calculate untuk kerja-kerja konkrit ialah untuk kerja-kerja konkrit ialah boleh nampak tak? Boleh tak? Okay, three main criteria to be calculated untuk kerja-kerja konkrit ialah formwork. Besar pula. Okay, formwork and then reinforcement bar. Okay, and concrete itself. And dan kerja-kerja berkaitan lah kan. Contohnya kalau pad footing ni dia melibatkan kerja-kerja excavation. Okay, so by looking at CESMM kan, you dah kira ni konsep ni you dah tengok CESMM. Okay, tengok CESMM dan juga SMM. So for excavation kita akan calculate dia dalam meter cube. For formwork you akan calculate dalam meter square. Reinforcement bar you akan calculate dalam unit kg. Concrete you akan calculate dalam meter cube. Okay. So untuk memudahkan
kan, untuk memudahkan you akan apa nama buat taking off ni. Okay, sekarang ni kita nak buat proses taking off kan untuk kerja-kerja first saya bagi example kerja-kerja pet footing ni kan, pet footing. Okay, kerja-kerja pet footing. Okay, so you akan buat mengikut sequence of work kan, sequence of work. And kalau you tahu sequence of work ni senang. And untuk kerja-kerja pet footing macam mana? Apakah kerja yang perlu dibuat dulu? Kan? First, dia kena buat excavation lah. Kalau tak buat excavation macam mana nak nak apa nama nak letakkan pet footing tersebut? Kan? So, you boleh tengok how the apa nama building is being constructed. Kan? Tengok video dekat dalam YouTube tu, first dia akan buat pad footing. Pad footing ni dibuat dengan pengorekan mengikut saiz pad footing tersebut. Kan? Okay. So kita akan tengok ikut sequence of work. So ni dah saya dah susun mengikut sequence of work. First kita akan calculate the excavation. Second kita akan calculate the formwork and then baru kita letak reinforcement bar. And fourth barulah kita letak concrete. Kan? And then barulah complete kita punya kerja tu. Kan? Okay. So kita pergilah satu-satu. Boleh? So far ada apa-apa nak tanya? Clear? Clear, sir. Okay, this is daripada drawing. Daripada drawing semalam kan. Saya nak tunjuk example ni, after this you all dah boleh start buat sikit-sikit. Dan nanti kata tak cukup masa lah pula kan. So saya dah tunjuk tag footing, after this you dah boleh proceed untuk buat pengiraan untuk pad footing for taking off lah. Okay, so sekarang ni you nak tengok apa? Kita akan calculate pad footing yang mana? Katakan saya nak kira calculate satu jenis je. Saya akan calculate FC6. FC6 ni ada 1, 2. Ni FC6 C3. Okay, sekarang ni kita nak calculate pad footing. So pad footing yang sama, kita akan ambil pad footing yang sama kan, walaupun C ni stand for column lah, column number 3 column number 4 kan, this is footing 6 kan. So kita akan ambil 1 2 3, ada lagi tak 6 kan? Tak ada. Okey, so ada 3 pad footing F6 kan. So you akan masuk kat sini lah kan. Sekarang ni you nak buat pengiraan pad footing. Okay, tulis kat sini pad footing. Okay, first kerja yang akan dijalankan ialah excavation of pad footing tersebut and excavation of pad footing tersebut. Okay, so you tengok dia punya kedalaman pad footing yang nak dikorek tu ialah kan, this is minimum, kita ambil information dekat drawing saja, minimum 1 meter kan, 1 meter ni plus dengan 50 mm ni, betul, lean concrete 50 mm. Okay, so pengorekan dia lah. Then kita tengok pula size of this pad footing. F6 ialah 1.8. Betul? F6 ialah 1.8 kali 1.8. So B multiply by L is 1.8 multiply by 1.8. Dia punya H dia ialah 0.3. Kan? Okay? So that is size of this pad footing. And size of this pad footing. Okay, pad footing pula kita kira pad footing jenis F6. F6. Okay, kita kira jenis yang sama lah, senang. Kita kira jenis yang sama. F6 termasuk sekali dengan dia punya termasuk sekali dengan dia punya stump. Stump dia ialah C3. Okay, C3, F6 C3 ada dua je. Okay, ada dua.
So kita letak siap-siap dua kat sini. Kan? Letak siap-siap dua kat sini. Ada dua. Okay. So sekarang ni kita nak buat excavation. Kan? Excavation yang kita akan buat. Kan? You boleh lukis whatsoever you nak lukis, lukis. Dan kalau you nak buat pengiraan pun, you boleh buat pengiraan dekat kolom ni. Kan? Okay. So kedalaman yang kita nak korek ialah 1 meter tadi plus dengan 0.05. Kan? Okay. Dia punya ni ialah 1.8. Betul? 1.8. Dia punya lebar dia pun 1.8. And so, you buatlah pengiraan 1.05 and kali 1.8 kali 1.8. So, you just multiply 2 multiply by 1.05 multiply by 1.8 multiply by 1.8. So, you dapat the answers dalam meter cube. Okay? Macam tu. First, excavation. And then, what is the work next? And kerja-kerja, apa lagi? Kerja-kerja formwork untuk pad footing ni lah. And kerja-kerja formwork. Okay, kerja formwork. So, kalau you nak buat macam ni pun, buatlah. And maksudnya, calculation ni, calculation ni ialah melibatkan this item. And pad footing F6, C6. And so kita nak buat pengiraan formwork. Formwork F6, C3. Okay. Formwork pula, formwork kita ambil yang dekat bawah tu je. Kan? Dia punya keadaan dia dekat side. This is the, apa nama, dia punya apa? Dia punya stump. So this is dia punya dia punya pad footing. Pad footing yang bersaiz 1.8 kali 1.8 kali 0.5. Yes. Okay. So kita nak kira formwork untuk pad footing saja. Kita tak kira stump ni. Ni stump C3 ni. Ni stump C3 tadi tu. And, which is kita tak kira lagi. Kita baru kira dekat pad footing. Okay. So dua ni tetap. Kan? Dua tetap. So you nak buat pengiraan untuk formwork dalam unit. Formwork dalam unit. Meter square. Area kan? Area. Hmm. So you akan kira 0.5 kali dengan 1.8 dapat sebelah sini. Betul? 0.5 kali 1.8 dapat sebelah sini. 0.5 kali 1.8 dapat sebelah sini. 0.5 kali 1.8 dapat sebelah sini. So just 0.5 kali 1.8 kali satu side, dua side, tiga side, empat side. Betul? Empat side. Okay. So, you dapat dalam unit meter square. Okay. But before that, saya terlupa. And you kena buat lean concrete dulu. And lean concrete. Lean concrete ada ni. Ni nampak? Lean concrete ni. And sebelum buat formwork, you kena buat lean concrete dulu. Okay. Sebelum buat formwork, you akan buat lean concrete dulu. Okay, just tulis lah kat sini. Lean concrete. Okay, lean concrete ni ialah lapisan halus untuk melapik sebelum letak reinforcement bar. Kan? Okay, lapisan halus which is 50mm only. Kan? Sangat halus. Kan? 50mm. Kan? Bukan 50 meter, 50mm. Kan? Nipis. Okay. So, lean concrete ni dalam unit meter square. So, you buat dua kat sini. Kan? Macam mana nak kira ni? Kan? 1.8 multiply by 0.05. Sorry. 1.8 kali 1.8. And 0.05 tu dia punya thickness. Dia punya thickness. Okay, 1.8 kali 1.8. So you dapat answer dia dalam meter square. Okay. Selepas lean concrete, selepas formwork, kita akan kira dia punya
reinforcement bar. Reinforcement. Okay. So kita tengok pula dia punya information about the reinforcement bar. And what are the information about the reinforcement bar? Untuk F6 ni, apa nama? Sorry. Tadi bukan 0.5, punya 0.3. And sorry. So 0.3 lah. Ni 0.3. Ya. Yeah. Ha, 0.3 kan. So ni 0.3 ni. 0.3. Dekat formwork ni. Maksudnya 0.3 multiply by 1.8. Okay. Okay. Boleh ya? Boleh ikut semua? Okay, next. Information on the reinforcement bar. So why that X and Y direction? Okay, kita tengok dulu. Information on the X direction. And sekarang kita nak kira reinforcement bar. Reinforcement bar lah. Okay. Untuk X direction. X direction. And X direction is Y. Y12. And Y12. Okay. Actually, dia punya reinforcement bar dia akan buat macam ni. Dia akan susun macam ni. 1, 2, 3. Ha, ni saya lukis tak apa cantik lah. 4. Kan? Okay. This is, katakan this is X direction. This is X direction. This is Y direction. This is, katakan this is Y12 lah. Kan? Y12. Okay. Yang ni buat X direction Y12. Untuk Y direction, satu, dua. Sorry, saya lukis tak cantik sebab ni pakai dia punya mouse ni. Okay. Dia susun macam ni lah kan, ha, dengan straight lah dia susun tu cantik lah kan. Dia akan susun macam ni. So X direction, you kena kira dia punya panjang. Betul? Dia kena kira dia punya panjang. So kita anggap ini sebagai X direction. Kan? Panjang ni berapa? Kita nak kira panjang ni. Nak kena kira panjang reinforcement bar. Okay. So first thing you kena assume ataupun you baca daripada drawing yang lain kan, ataupun kalau tak ada tu yang saya dah bagilah, and concrete cover, and dia panggil concrete cover. So concrete cover ialah kita tak nak bagi bila kita buka formwork tu kita nampak besi dekat dalam dia. So kita letak concrete cover supaya besi tu tak kena dekat formwork kan, tak kena dekat formwork. So bila kita tuang concrete tu, bila kita buka formwork tu, nampak kan? Kita buka formwork tu, besi tu kita tak nampak lah. Kan? So, concrete cover untuk pad footing, saya letakkan 50mm. 50mm. Okay, concrete cover. That is the concrete cover. So, kita punya ni, kita punya apa nama, pad footing punya size 1.8 sebelah sini. So, this is the dia punya hujung formwork lah kan. Okay, so total 1.8 betul. So length dia kan, you nak cari length kan. 1.8 tolak sebelah sini 0.05 tolak dengan 0.05 lagi kan, betul kan. 0.05 kali 2 lah ni kan? Tolak 0.05 2 kali, sebelah sini you tolak, sebelah sini you tolak. Betul. Okay. Okay, dekat atas ni bila dia tak cakap apa-apa, you assume dekat atas ni pun sama. Maksudnya sekarang ni you hanya dapat panjang ni sampai sini, betul? Panjang ni sampai sini 1.8 tolak 0.5, 0.05 tolak 0.05. Betul. Okay. Sekarang ni bila dia tutup, dia punya yang dia nak tahu 50mm dia punya apa nama, concrete cover. Okay, and then plus panjang ni pula, panjang ni sampai panjang ni, betul, plus 0.3 kan, 0.3 ni kan, 0.3 ialah panjang ni, panjang H ni kan? Plus 0.3
tolak dengan 2 kali 0.5. Betul? Kan? 2 kali darab 0.05. Betul? Macam tu. Okey? And otherwise, dia stated, kata panjang ni, and panjang ni, and panjang bending ni, katakan dia kata, apa nama, 50D, kan? 50D ataupun 100D. And so, dia nak simplify lah. Dia nak simplify dia punya pengiraan. Kalau dia tak mention, you just pakai macam ni lah. And you just pakai macam ni. So, this is the panjang yang you akan dapat. Berapa? Cuba kira. 1.8 tolak dengan 2 kali 0.05 plus 0.3 tolak dengan 2 kali dapat 1.9 betul? Dapat. Okey. 1.9 is dia punya length. Dia punya length untuk sebatang ni. Kan? This is for X direction. Kan? This is for X direction. X direction, dia punya, kita pakai Y12. Kan? Y12. Okay? So, peg footing ni sama juga. Dia ada dua lah. Kan? Ada dua. F6 ni ada dua. Okay? Dua kat sini. So, panjang dia ialah 1.9. Betul? Sebatang ni, panjang dia ialah 1.9. Sebatang ni, sebatang. Sebatang ni ialah 1.9. Dia ada 4 batang, betul? Dia ada 4 batang. So, buat macam ni, 4 batang. Okay, 4 batang. Okay, so you multiply by multiplying factor for Y12. And you Google dekat internet pun dapat. Tapi kalau you tak nak Google, you kira lah. Pi D square per 4 multiply by 7850. Kg per meter cube. Mana datang 7850 ni? And is the density of steel. Okay, density of steel. And sebelum ni sebelum saya dah tunjuk dah. Kan? Saya rasa saya tunjuk kat kelas you ke kelas lagi satu. Okay, so you dapat the multiplying factor. Berapa ni? Berapa? Kan? Kalau you Google pun you boleh dapat dia punya apa nama Y12 punya multiplying factor. Kosong poin 888. Betul. Kosong poin 888 kg per meter, kg per meter lah, kan. So 0.888. Okay, so this is meter, this is kg per meter, cancel out, so you dapat dalam unit kg. Just multiply 2 kali 4 kali 1.8 kali 0.888, so you dapat the answer for Y12 lah, for X direction. Sorry, Y12. Sorry. Saya ingat 4 batang. Rupanya dia bukan 4 batang. Dia disusun secara Y12 100. Eh, saya terambil example sebelum ni. Dia bukan 4 batang. Macam mana nak menentukan berapa batang dekat satu sela ni? Kan? Okay. Okay, dia bukan 4 batang. Okay, take note, dia bukan 4 batang. Kan? Cancel balik 4 batang ni. Kan? Tapi yang lain semua betul. Yang lain semua betul. Pengiraan panjang semua betul. Dia kata Y12 100, betul? Y12 100. So, dia akan susun dekat dalam peg footing ni. Kan? Untuk X direction ni, panjang dia 1.8. Every 100 dia akan susun. Kan, dia akan susun macam ni. Every 100 meter. Every sorry.
every 100 mm dia akan susut. Every 100. So ada berapa batang? 1.8 bahagi dengan 18 batang. Kan? So 18 batang dia akan susun sebelah sini. X direction 18 batang. So maksudnya 2 kali 18 lah. Betul? 2 kali 18. 1.9 tadi tetap lah. 1.9. So you akan dapat 2 kali 18 kali 1.9 kali 0.888 is the conversion factor for besi bersaiz Y12. Okay. So panjang, ingatlah panjang dia ialah 1.8. So you akan susun besi tu setiap batang, maksudnya jarak antara satu sama lain tu ialah 100 mm. So you akan susun. So 1.8 bahagi dengan 1.8 bahagi dengan 0.1. So 18 batang lah. Nampak tak? Okay, macam tu cara dia untuk baca drawing. And baca drawing. Okay. So untuk Y direction pula. Kan? You cuba buat untuk Y direction. Macam mana nak buat? Y direction yang tadi tu. Yang sebelah sini. Kan? So sama juga sebelah sini. Kan? Dia akan susun macam ni. Batang, dua batang, tiga batang. Kan? So dia akan susun setiap 100 mm. Panjang dia, total dia ialah 1.8 meter. Kan? So 1.8 bahagi dengan 0.1 ialah 18 lah, sama juga. Kan? So 2 tadi 18 kali. Okay, ni tak cukup kolom. Okay, kat sini. Kali 1.9. 1.9 tadi tetap lah. Ni. 1.9. Kali yang beza dia ialah multiplying factor for Y16. For Y16 kan, for Y16 berapa? Kan. 0.016 02 bagi 4 darab 7850. 1.578 multiplying factor dia. 1.578 kg per meter square. Sorry, kg per meter. In meter. Cancel. So you dapat dalam unit kg. Okay. So that is untuk X dan Y direction. X dan Y direction. And last kali ialah you nak kira. You nak kira apa? Last kali. Tak apa cantik lah. Reinforcement concrete. You can kira concrete lah kan? Concrete. Okay, next you kira concrete. Concrete pack footing F6. And concrete. Concrete. So concrete dia. And macam mana concrete dia? And concrete dia ialah. Ini dua, betul? Dua kali 1.8 kali 1.8 kali dengan 0.3. Kan? So, 1.8 kali 1.8 kali 0.3. So, dapat dalam unit meter cube. Cube. Kan? This concrete. Okay? Okay, boleh? Tekat tu. Boleh. Boleh.
Okay, another apa nama yang untuk folder panjang lah pula. I think saya stop sampai sini. So nanti ingatkan saya, saya akan continue this example untuk calculate dia panggil apa? Stump. Kan? Stump tu ialah item dekat atas ni. Benda ni. Item dekat atas ni. Sekarang tadi kita dah settle kat sini, betul? Dah settle lah semua ni. Item ni semua dah settle. And next kita akan pergi ke stump. Kan? Sebenarnya sebab tu saya kira tadi kena dengan mengambil kira sekali column size ni. And column size C3 ni. And C3. And so you kena tengok pula the apa nama column punya table. Column punya table dekat dalam you punya drawing. Kan? Sebab tu saya kata you kena ada complete set. Kan? Dalam satu drawing tu dia memang akan berkait lah antara satu sama lain. Dia structural element ni. Kan? Structural element, kalau you dah ambil subjek reinforced concrete, dia tugas dia ialah untuk transfer load. Transfer load daripada contohnya you design, katakan first you buat moment distribution method and then you dapat moment dekat roof beam. Roof beam tu dia akan transfer load daripada beam daripada slab ke beam, daripada beam ke column, daripada column ke ke footing lah, kan. Sebab tu dia ada sistem, structural system. And kalau kata each one dia tak connect to each other, that's why ada structure yang runtuh dan sebagainya, kan. Sebab tu dalam apa nama design ni you kena buat first thing you kena buat transfer load. And transfer load daripada contohnya element, kalau you nak design, you kena design daripada atas ke bawah. And kalau you nak construct, daripada bawah ke atas. And design bermaksud you kena kira load daripada atas, transfer ke bawah. And itu nantilah you belajar dalam RC design. Ni cerita dia, kita buat taking off daripada bawah ke atas lah. And kita ikut sequence of construction. And okay, so I think saya stop sampai sini dulu. And habis untuk pad footing. Ada apa-apa soalan nak tanya?